Ini adalah kerajaan rakyat. Government of the people, by the people, for the people. Kita tidak perlu orang kata berpolitik perkara-perkara yang pada saya tidak begitu penting. Apa ada pada nama orang berkata ini kerajaan BN, ini kata-kata BN. Tapi kalau nak saya jelaskan keadaan yang sebenarnya yang perlu kita semua fahami ialah kerajaan ini adalah sebuah kerajaan yang diwujudkan berasaskan kepada permuafakatan. Ya? Apabila berlaku beberapa orang daripada anggota parti-parti yang mendukung kerajaan Perikatan Nasional menarik sokongan yang kebetulannya mereka itu daripada parti-parti kami, Barisan Nasional, maka berlaku ketidakstabilan dan ketidaktentuan kepada kedudukan kerajaan pada ketika itu. Maka ahli-ahli parlimen yang lainnya, yang 100 lagi yang berbaki, merasakan kita bertanggungjawab untuk memastikan ketidaktentuan itu tidak berlarutan. Dan ketidakstabilan itu perlu segera diatasi supaya rakyat tidak menjadi mangsa terhadap apa yang berlaku. Yang pentingnya mengekalkan kesinambungan untuk memastikan adanya kestabilan untuk kita mendahulukan rakyat. Ya? Kalau kita biarkan negara terjebak dalam keadaan politik yang uncertain, maka rakyat yang rugi. Atau politik yang berlarutan, juga rakyat yang rugi. Ataupun kerajaan yang ketidaktentuan, rakyat juga yang rugi. Jadi, ahli-ahli parlimen mengadakan satu muafakat. Komponennya berbagai-bagai parti, 12 parti. Jadi kalau kita nak kata, ini adalah kerajaan Barisan Nasional, tak boleh, ini kita macam dulu lagi. Barisan Nasional adalah 41 kerusi daripada 114. Kita tak boleh nak bagi kerajaan nasional, tapi boleh kata kerajaan pimpinan Barisan Nasional, okey. Tapi kalau kita nak claim kata ini kerajaan Barisan Nasional, sedangkan kita hanya ada 41 sokongan daripada 114, kita tidak berlaku adil pada kawan-kawan kita daripada parti yang lain. Lepas itu saya kata, cara yang paling baik, tidak usah panjangkan isu nama. Kita tumpukan kepada kerja dan hasil.